Dalam ucap tama sama, Abang Johari turut mengumumkan penubuhan Pusat Kecemerlangan Tenaga Bersih di Sarawak. Inisiatif baharu itu akan mempelopori penubuhan dan pengurusan tenaga bersih di wilayah ini. This center will spearhead its setup and management, symbolizing our commitment to innovation and progress in the clean energy sector. The center of excellence will be a hub of innovation, research and development, bringing together scientists, engineers, policymakers and industry leaders to pioneer cutting-edge technologies, harnessing renewable resources. Pusat itu bertujuan untuk memacu kemajuan dalam bidang tenaga bersih seperti hidrogen, tenaga hidroelektrik, tenaga suria, biogeosim dan teknologi baharu yang lain. Tambahnya, fokus kerajaan Sarawak adalah pada penyelesaian tenaga lestari yang memenuhi keperluan masa kini sambil melindungi kesejahteraan generasi akan datang.